Hi everyone, before I start today's video, I would like to take this opportunity to wish Selamat Hari Raya Aidilfitri to everyone who is celebrating, especially my Muslim friends in Malaysia and all over the world. I hope you have an amazing and blessed Hari Raya celebration at home and have a fun holiday. Salam sejahtera. Saya dari Multiplewarnas Kitchen. Hari ini nak masak rendang ayam. Untuk rendang ayam saya sediakan ayam. Terlebih dahulu kena goreng ayam. Goreng ayam separuh masak sahaja. %50 masak, kita ambil asingkan. Setiap ketul ayam kena potongkan untuk masakan.
Bila kita potong daging ayam seperti ini, dia akan meresap minyak dan masak cepat. Ayam telah separuh masak, diketepi. Bahan-bahan untuk kisar ialah 6 biji bawang merah, 1 inci kunyit segar, saiz ini galangal, serai 2 batang, bawang putih 10 ulas, halia 5 inci. Bahan-bahan ini akan dikisar dalam blender. Bahan-bahan tadi telah dikisar. Bahan untuk tumis. Bahan untuk tumis 1 bunga lawang, 10 buah pelaga, 1 batang kayu manis, daun serai, 1 sudu besar gula merah, 5 atau 6 daun limau, 3 helai bay leaf, 1 keping asam jawa, kerisik sebanyak ni, 1 cawan santan kelapa, rempah untuk rendang, serbuk cili kering. Kita akan ke cara buatnya. Panaskan minyak yang telah digoreng ayam. Bila minyak panas, kita tumiskan buah pelaga, bunga lawang dan kayu manis. Kita tumiskan benda yang kita telah kisar. Tumis sehingga naik minyak. Tumisan ini dah naik minyak. Saya tambahkan asam jawa sekeping, serbuk cili 2 sudu kecil, dengan serbuk rendang yang telah saya sediakan awal, sebanyak 5 atau 6 sudu kecil. Gaulkan dalam tumis. Tumisan saya mula berbau wangi dengan rempah ratus di dalam. Untuk rendang yang paling penting ialah rempah ratusnya. Kita tumis rempah ratus ini sehingga naik minyak. Tumis rempah rendang selama 1 minit. Selepas itu tambahkan santan. Santan kamu boleh tambahkan secawan ataupun 2 cawan. Tips keenakannya ialah santan segar. Saya telah tambahkan 2 cawan santan. Biar mendidih selama 1 minit. Telah didih selama 1 minit. Sekarang tambahkan ayam yang kita telah goreng. Tambahkan dengan garam secukup rasa. Ayam ini perlu masak selama 10 minit dalam kuah rempah ini. Masak dengan tutup kuali ini. Langkah terakhir untuk rendang ialah
tambahkan daun serai 5 atau 6 helai kunyit, tiga daun bay, kita leraikan. Kita tambah kerisi yang kita sediakan. Gaulkan. Kita biarkan 20 minit untuk ia jadi pekat. Masak 20 minit lagi. Selepas 20 minit rendang saya dah pekat, saya tambahkan gula merah ataupun gula Melaka 1 kulusak besar. Rendang telah siap, boleh dihidangkan bersama nasi ataupun nasi pulut, sesuai untuk pulut. Sempena Hari Raya, saya mengucapkan kepada seluruh umat Islam Selamat Hari Raya dan cuba resipi rendang ayam untuk meraihkan dengan lebih meriah lagi. Kalau video ini kamu suka, like, share dan subscribe. Terima kasih. Selamat Hari Raya. Rendang ayam telah disiap dan saya hidangkan dengan semangkuk nasi telah dihiaskan. Yang ini sempena Eid Mubarak. Selamat Hari Raya. Ceria semua. Terima kasih.